Apa khabar semua? Selamat datang ke Smashpop Unbox terbaru saya, kawan buka kotak anda, Jason Smashpop. Tahu tak anda sudah tiba masanya untuk apa? Masa... mana jam tangan saya? Mana jam tangan saya? Okey, tak apa. Kita carikan nanti, okey? Jom kita baca dua komen daripada anda semua. Komen pertama daripada Aboy Datuk Ismail. Kata dia terbaik. Suka cara penyampaian. Sangat detail setiap video. Mantul bosku. Terima kasih Aboy. Harap-harap anda sudah pun sharekan channel ini kepada kawan-kawan anda. Suruh diorang subscribe sekali, okey? Komen kedua daripada Afi Keju. Kata dia, "Hi bro, I'm your new subscriber. Nice dengar bahasa you. Terima kasih kerana memilih bahasa Melayu sebagai bahasa pengantara. Wish you best of luck 100k subs in advance." Terima kasih in advance Afi Keju kerana langgan ke channel ini, okey? Harap-harap lepas buat channel ni dapatlah 100k. Okey, rasanya memang dah tak dapat cari saya punya jam tangan. Okey, tak apa, sebab dalam episod ini kita akan membuka kotak jam tangan yang baru daripada Xiaomi. Nama dia Mi Watch Lite. Ini adalah jam tangan keluaran terbaru daripada Xiaomi, okey, untuk menjejak semua aktiviti sukan dan juga senaman kita orang. Built-in standalone GPS, maksudnya di dalam jam tangan ni sudah ada sistem GPS. Multiple fitness modes, ada beberapa mode senaman. Benda ni juga kalis air sehingga 50 meter. Screen auto brightness, maksudnya jam tangan ini boleh menukar kadar keterangan secara automatik. Screen dia sebesar 1.4 inci. Kopek time. Ding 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 ding. Ini dia jam tangan Xiaomi Mi Watch Lite, okey. Okey, di dalamnya kita boleh lihatkan ada kabel charging dan juga dia punya charging base di sini, okey. Buku manual ni kita buang. Inilah dia rupa Mi Watch Lite, okey. Skrin 1.4 inci dan di sisinya ada satu butang. Ada pula pengimbas denyutan jantung di bawah. Okey, untuk memadamkan kita punya smartphone dengan Mi Watch Lite, kita perlukan aplikasi Xiaomi Wear, okey. Dengan menggunakan aplikasi Xiaomi Wear ini, kita dapat set kita punya profile seperti macam ni. Dan untuk memadamkan jam tangan dengan aplikasi, kita pilih Mi Watch Lite. Okey, jam tangan Mi Watch Lite ini boleh menjejak lebih kurang 11 jenis sukan, okey, seperti jalan, lari, berenang di swimming pool. Sekarang jom kita lihatkan macam mana kita nak tukar muka jam tangan untuk Mi Watch Lite ni. Di sini kita tekan, lepas tu kita boleh pilih apa yang ada di dalam phone kita orang. Seperti ini, kita tekan apply. Sudah pun ada di jam tangan kita orang, nampak? Okey. Dan sekiranya kita nak lihat status sukan kita orang, boleh tekan kat sini. Di sini kita boleh lihatkan aktiviti tidur kita orang, kita punya denyutan jantung dan juga berapa lama kita berdiri dalam satu hari, okey. Tolak ke sini untuk melihat shortcut ataupun aplikasi yang ada di dalam kita punya jam tangan. Dan sekiranya anda nak melihat semua aplikasi, tekan saja butang di sini. Anda boleh lihatkan ada semua di sini. Itu dia jam tangan Mi Watch Lite. Untuk semua yang belum ada jam tangan pintar, okey, ini mungkin jam tangan pintar pertama anda. Mi Watch Lite, okey. Harga dia lebih kurang RM249 dalam Lazada, okey. Klik saja pautan di bawah video untuk melihat lebih banyak lagi tentang jam tangan ini, okey. Terima kasih kerana menonton. Sekiranya anda suka video-video gadget macam ni, sila langgan ke channel ini. Tekan butang merah di bawah video. Yang sudah langgan, tekan butang loceng, okey. Jangan lupa untuk sharekan video ini kepada kawan-kawan anda dan juga ikuti saya di Instagram dan juga di TikTok. Jumpa anda di video seterusnya. Yo!